Bosku Najib. Oh, bosku. Ada pengumuman tergempar daripada Mahkamah Malaysia hari ini. Akhirnya, secara rasmi, permohonan Datuk Seri Najib Razak dan Tan Sri Irwan Serigar untuk menutup kes jenayah pecah amanah, kes jenayah rompakan RM6.6 bilion ditolak secara rasmi oleh Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini. Saya ulang, bosku. Kasih viral dalam Facebookmu, bosku Najib. Seperti apa yang dijangkakan, masin mulutku, bosku. Kes jenayah rompakan dan pecah amanah RM6.6 bilion. Duit perbendaharaan negara yang didakwa, dicuri oleh bosku Najib dan konco kesayangannya Irwan di Putrajaya beberapa tahun lalu telah diumumkan oleh Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur sebentar tadi. Tidak boleh ditutup dalam Mahkamah Malaysia. Malu apa, bosku? Kalah lagi perbicaraan mahkamah di peringkat awal untuk kes jenayah rompakan RM6.6 bilion. Kenapa kau, bosku Najib dan Irwan Serigar, ditolak permohonan kamu oleh Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini? Jawapannya cukup mudah. Menurut Hakim, kes rompakan RM6.6 bilion hanya boleh ditutup sekiranya pasukan pendakwaan daripada Jabatan Pendakwaan dan Jabatan Peguam Negara Kerajaan Malaysia menarik balik pendakwaan tersebut ke atas Najib Razak dan Irwan Serigar. Malangnya, pasukan pendakwaan daripada Kerajaan Malaysia menyatakan di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, mereka sudah bersiap sedia 100% untuk perbicaraan penuh kes jenayah rompakan dan pecah amanah paling terbesar dalam sejarah rompakan dunia, RM6.6 bilion, melibatkan nama kamu, bosku Najib dan Irwan Serigar. Sebab itu, kenapa bosku Najib kecewa lagi hari ini? Tak boleh dibebaskan, tak boleh tutup kes rompakan RM6.6 bilion tersebut. Dengan ini, bosku Najib, ini adalah masalah sangat besar untuk bosku Najib dan Irwan Serigar yang berangan syok sendiri. Mereka ingat kes RM6.6 bilion itu boleh ditutup dalam Mahkamah Malaysia. Akan tetapi, Kerajaan Ismail Sabri, Kerajaan UMNO BN dan Kerajaan Perikatan Nasional di Putrajaya telah mengarahkan pihak pendakwaan untuk tidak menarik balik, untuk tidak menutup kes rompakan RM6.6 bilion atas nama Najib Razak dan Irwan Serigar. Apa komen bosku Najib dan penyokong-penyokongnya di sini? Kekalahan ini sangat-sangat memalukan, bosku. Kes rompakan RM6.6 bilion ini perbicaraannya akan berlangsung selama 32 hari. Tarikh perbicaraan mahkamah tetap diteruskan oleh pihak institusi kehakiman negara dan pihak pendakwaan Kerajaan Malaysia. So, bosku, selamat maju jaya untuk kes rompakan RM6.6 bilion. Pecah amanah melibatkan IPIC, International Petroleum, yang kantoi kamu rompak dan kamu curi sepanjang kamu menjadi Perdana Menteri dan Menteri Keuangan, sepanjang Irwan Serigar, pembantu kamu merompak jadi Ketua Perbendaharaan di Putrajaya. Maka, bosku, masin lagi mulutku kan?
Ismail Sabri, Tan Sri Mudi Yassin, tu Dr. Mahathir, Kerajaan Agung, Kerajaan Malaysia mempunyai satu persamaan yang serupa. Mereka tidak mahu tutup kes rompakan 6.6 bilion ringgit sehingga di peringkat awal. Permohonan kamu untuk tutup kes rompakan terbesar kamu itu lebih 6 bilion ringgit telah diumumkan oleh Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur sebentar tadi. Sememangnya kamu tidak boleh dibebaskan daripada semua pertuduhan jenayah rompakan. Dana perbendaharaan negara melibatkan IPIC 6.6 bilion ringgit. Bosku Najib, checkmate and game over bosku. Duit 6.6 bilion ringgit yang kau rompak itu perlu dibayar 5 kali ganda. Dengan ini, kalau kau kalah lagi kes 6.6 bilion ringgit ni, kau koreklah mana-mana duit yang kau simpan di seluruh dunia. Untuk bayar semula duit-duit negara ni yang kau rompak bersama Irwan Serigar. Tidak ada sudah orang mau tolong kau untuk tutup kes mahkamahmu, bosku. Ini buktinya hari ini. Tidak ada orang mau tutup kau punya kes mahkamah sebab ini kes jenayah besar. Tidak pernah Tunku Abdul Rahman, Tun Abdul Razak, bapa kamu tak pernah merompak 6.6 bilion ringgit. Kau ni bikin malu. Bikin malu negara. Tun Hussein On, Tun Dr. Mahathir, Pak Lah, Tan Sri Mudi Yassin tak pernah rompak 6.6 bilion ringgit. Kaulah satu-satunya Perdana Menteri yang kantoi, mencuri dan merompak sehingga permohonan kau hari ini untuk tutup kes jenayah rompakan terbesar dalam Malaysia dimuktamadkan. Perbicaraan tetap diteruskan. Tidak ada kabel besar kau yang boleh tutup kes mahkamah ini. Penjara Sungai Buhulu, kirim salam rindu bosku. Game is over.